So hari ni cikgu nak buat live dekat dalam FB group kuasai A Plus Science Student SPM. Boleh tak? Okay. So cikgu punya sesi live hari ni cikgu spesifik kepada teknik untuk nak jawab soalan. So kat sini cikgu sediakan 3 bentuk soalan. So cikgu akan explain lah satu persatu macam mana nak jawab. So basically soalan yang cikgu tulis ni, soalan 1, 2, 3 ni adalah soalan daripada syllabus form 4, tingkatan 4, daripada 2 dengan 3 combination. So siapa yang baru naik form 4 ataupun yang dah naik form 5 nak buat revision, boleh tengok balik lah step-step ataupun teknik untuk nak jawab soalan macam ni. Okay, soalan 1 lah. Cikgu teruskan dengan soalan nombor 1. Okay, soalan 1 dia cakap unsur proton 12 dan juga 9. So dekat sini cikgu tulis J, dia punya nombor proton, cikgu tulis ni nombor proton bagi unsur J, jap, sini J adalah 12 dan bagi unsur Q adalah 9. Okey, soalan tanya berapakah jisim formula relatif bagi sebatian yang terbentuk antara J dan Q. Okey, maksud soalan ni macam ni. Bila J combine dengan Q, soalan tanya berapa total jisim J dengan Q tu. Alright, macam mana cara nak buat? First step, daripada nombor proton yang kita ada, information ni, pelajar perlu tukarkan nombor proton ni kepada susunan elektron. Cikgu tulis kat sini, step yang pertama, maksudnya pelajar kena tukar kepada susunan elektron. Susunan elektron tu maksud dia macam ni, kalau cikgu nak explain sikit untuk siapa yang nak recall. Alright, dalam sesuatu atom dia ada 3 subzarah. Maksud dalam sebiji atom ni sebenarnya dia ada 3 subzarah. Yang pertama adalah proton, yang kedua adalah elektron, dan yang ketiga adalah neutron. Ketiga. So bila kita nampak, okay, bila kita nampak nombor proton, nombor proton ni maksudnya menunjukkan bilangan proton yang ada dalam badan sesuatu atom. Maksudnya proton ada 12. Okey, elektron ada berapa? So kita tahu atom sebenarnya tak ada charge, dia adalah neutral. So apabila neutral, maksudnya bilangan proton adalah sama dengan bilangan elektron. Elektron tu charge negatif, proton tu charge positif. So kalau proton 12, maksudnya elektron pun 12 juga. So bila kita tahu elektron tu 12, kita kena susun mengikut petala. Sebelum ni kita belajar elektron, petala yang pertama maksimum boleh letak 2. Petala yang kedua maksimum boleh letak 8. So bila cikgu susun, petala yang pertama kita letak 2 dulu daripada sini . Okay, petala yang kedua kita letak 8. Ni baru 10. Kita ada 12 kan? So petala yang terakhir ada 2 lah. Okay, untuk Q pula 27. Petala yang pertama kita letak 2. Petala yang kedua 9 tolak 2, kita letak 7 lah. Buat macam ni dulu. So total 9. Okey, itu step yang pertama. Okey, step yang kedua, kita kena perhatikan dekat hujung ni. Bila kita nampak elektron tu, bila kita nampak kita punya atom tu mempunyai 2 elektron valence, so kita kena fikir kita punya atom kita tu dia stabil ke tak stabil. So bila 2 maksud dia tak stabil. Macam mana nak tahu stabil ke tak stabil? Selagi kat hujung sekali ni elektron valence tak cukup 8, maksudnya elektron kita tak stabil. So kena fikir untuk mencapai susunan elektron yang stabil octet, kita punya atom perlu menderma ataupun menerima. Dia perlu buang 2 ke ataupun dia kena cari lagi 6 nak cukupkan 8. Mestilah dia perlu donate. Cikgu tulis kat sini donate. Donate 2 elektron. Maksudnya dia kena buang. Buang 2 ni. So bila buang 2 ni, barulah kat hujung sekali dia akan ada 2. Yang sebelah sini 7 kan? Tak stabil juga. So untuk mencapai susunan elektron yang stabil octet, maksudnya kita punya atom dia perlu apa? Nak